Assalamualaikum. Persatuan Bola Sepak Thailand hari ini mengumumkan tiga pasukan telah mengesahkan penyertaan dalam kejohanan empat penjuru yang dikenali sebagai King Cups 2022 di Chiang Mai pada 20 hingga 24 September ini. Selain Thailand, tiga pasukan yang turut menyertai King Cup ialah Malaysia yang berada di ranking ke-147, Tajikistan ranking ke-108 dan Trinidad and Tobago ranking 101 dunia. Malaysia dan Tajikistan menjadi pilihan kali ini kerana mereka layak ke Piala Asia 2023 secara merit. Manakala Trinidad and Tobago pernah beraksi di Piala Dunia 2006 di Jerman dan merupakan juara Piala Caribbean sebanyak 10 kali. Polisi FAT kali ini mengadakan perlawanan persahabatan antarabangsa di luar ibu kota Bangkok. Ini kerana mereka mahu memberi peluang kepada rakyat di setiap wilayah untuk menyaksikan perlawanan melibatkan pasukan kebangsaan. Saingan King Cup dijalankan dalam format kalah mati. Pasukan yang menang akan mara ke final, manakala pasukan yang kalah berentap dalam penentuan tempat ketiga. Setiap keputusan perlawanan memberi pulangan mata ranking FIFA.